Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Akmal bin Abdul Halim. Nama saya Muhammad Haziq bin Zainuddin. Nama saya Adib Hakimi bin Abdul Rahim. Nama saya Muhammad Arif Berani. Kumpulan kami memilih Goal 17 untuk projek Capstone ini, iaitu Goals Partnership for Goals. Apakah itu pakaian memenuhi piawai kelestarian? Pakaian lestari ialah pakaian semesta alam yang diperbuat daripada bahan semula jadi. Terdapat 5 pengurusan dan pengeluaran produk kelestarian pakaian UTHM. Terdapat 5 penyataan masalah yang kumpulan kami ingin selesaikan. Yang pertama, penjenamaan produk pakaian lestari UTHM. Seterusnya, kolaborasi bersama unit bisnes UTHM. Seterusnya, mewujudkan graduan UTHM berkonsepkan minda keusahawanan. Yang terakhir, merealisasikan goals kami. Projek ini mempunyai 5 objektif untuk dicapai. Yang pertama, jalinan kerjasama bersama unit bisnes UTHM. Yang kedua, penjenamaan produk pakaian kelestarian UTHM. Yang ketiga, mewakaf penjenaan sumbangan pelajar UTHM. Yang keempat, membantu pelajar menampung kos sara hidup di UTHM. Yang kelima, melahirkan graduan yang mampu mewujudkan jaringan rangkaian perniagaan. Okey, baiklah. Sekarang kita ke cadangan pelaksanaan, iaitu perancangan awal. Terdapat 3 fasa, iaitu fasa kolaborasi, fasa produk kelestarian dan penjenaan kewangan serta kajian kepuasan pelanggan. Okey, baiklah, di sini terdapat canvas business model. Okey, key partners iaitu who helps who. Seterusnya boleh lihat key activities iaitu what you do. Seterusnya key resource, who you are and what you have. Dan seterusnya kepada value proposition iaitu anda boleh lihat di slides ini. Seterusnya customer relationship. Seterusnya channels, how they know you and how do you deliver. Seterusnya ke customer segment, whom do we help. Dan revenue streams, apa yang kami dapat iaitu bisnes dengan melakukan aktiviti ini, kami dapat melaksanakan bisnes dengan jangka masa yang panjang, keuntungan serta penjenamaan produk kelestarian pakaian UTHM. Antara impak daripada projek yang kami laksanakan ialah meningkatkan pembangunan ekonomi UTHM, seterusnya menampung kos sara hidup pelajar. Di samping itu, mengurangkan pencemaran kilang udara dan bahan mentah daripada industri fashion. Dan akhir sekali ialah menggalakkan penggunaan produk organik dalam industri pakaian. Berikut adalah anggaran pembelanjaan projek kami. Pada musyarat pertama, iaitu musyarat ahli kumpulan, anggaran pembelanjaan kami ialah sebanyak RM520. Pada musyarat kedua pula, musyarat ahli kumpulan bersama unit bisnes UTHM, anggaran pembelanjaan kami ialah RM540. Pada musyarat ketiga pula, perjanjian MOA ahli kumpulan bersama unit UTHM, anggaran kos pembelanjaan kami ialah RM40. Pada musyarat keempat pula, musyarat ahli kumpulan bisnes unit UTHM dan Vendo, anggaran pembelanjaan pada musyarat kali ini pula sebanyak RM50. Bagi keuntungan projek kami pula, RM3,000, iaitu penambahan online akan kami tolakkan dengan kesemua kos yang kami belanjakan dan totalnya ialah RM1,520. Itu sahaja pembentangan projek kami. Sekian, terima kasih.